Ambil gambar kan ikan. Ayan. Good. Apa tu? Itu yang korang konon dekat ladang apple. Okay, Ryan, Razin, hebat, do something. Dua orang. Tengok Umi. Okay. Ryan tak banyak baju. Duduk kat situ, Babam. Sini, adik, Razin. Sambil pegang apple. Okay. Rifki pun sama. Nak kat tangga, okay. Alang apa nak? Tengah petik apple, pegang apple. Pasang pula yang apa? Peganglah apple tu. Okay. Ryan cepat. Okay, Ryan kat atas. Pegang petik apple konon-konon. Pegang apple. Okay, dah. Jom. Ayah nak ambil gambar kat ni lagi. Wow, ada kopi. Ayah ambil gambar dengan Raikal. Sini. Okay. Wow, cantik. Kak Raikal. Peace, peace cepat. Gom pula tengok. Eh, ada burung lah. Oh, oh lah cantik warna blue. Eh, ada burung apa? Tak pegang ke? Eh, boleh naik atas lah. Wow, kat sini cantik. Adik kau. Duduk situ. Buat macam bos. Silang kaki, silang kaki. Okay. Eh, burung tu baiklah. Eh, ambil gambar Umi dengan ayah kat sini pula. Okay. Ayah, jom. Burung tu kan pegang. Jom, ayah sini. Okay, ambil gambar. Umi nak kasi benda burung macam tu. Okay.